Makmum baca Fatihah waktu imam baca surah dalam solat. Memanglah. Takkan baca Fatihah masa imam rokok. Imam baca Fatihah, makmum diam. Bismillahirrahmanirrahim. Kita diam dulu. Alhamdulillahirrabbilalamin. Diam. Lepas amin, tu imam baca surah. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasa'alun. Baru kita Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Tak nak lagi. Alhamdulillahirrabbilalamin. Contoh. Masa tu. Deh. Cuma yang afdal, pendapat lebih ramai, lepas baca Fatihah amin, jangan mula lagi surah. Biar makmum baca dulu Fatihah. Faham lagi? Sebab nak sama-sama dengarkan bacaan surah. Tapi kalau imam terus baca surah, masa itulah makmum baca Fatihah. Faham lagi? Ada yang kata bila imam dah baca surah, tak boleh baca Fatihah. Itu bukan pandangan yang muktabar. Faham? Itu pandangan Ustaz Facebook sahaja. Deh, bukan imam-imam muktabar. Soalan seterusnya,